cara dia tekan button ni lama-lama tu sampailah keluar odor. Okey, bila keluar ni tekan lama-lama sampailah dia keluar eco mode. Okey, tekan lagi cari simbol ni. Okey, tekan lama-lama untuk kita set semua tu. Okey, kalau nak off tekan lama-lama juga akan off balik. Okey, lepas tu kita end, tekan lama-lama.